Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat biskut semperit. Dadukan mentega, campurkan bersama gula icing yang telah diayak. Kacau sekadar sebati, jangan lama ya. Masukkan kuning telur bersama dengan esen vanila. Kacau hingga sekata. Kemudian, ayakkan tepung gandum bersama dengan tepung custard dan juga tepung jagung. Masukkan sedikit demi sedikit ke dalam adunan sambil kita menguli sehingga mendapat dough yang tidak melekat di tangan, dough yang lembut ya. Terapkan adunan dengan menggunakan acuan semperit. Hiaskan dengan potongan ceri merah di atasnya dan kemudian panaskan terlebih dulu ketuhar dan boleh dibakar pada suhu 160 darjah selama 25 minit. Siap!